Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera untuk Fizik Tingkatan 5 KSSM Bab 3 Elektrik dengan subtopik 3.1 Arus dan Beza Keupayaan Sebelum kita mempelajari tentang arus dan beza keupayaan, mari kita lihat dahulu apakah definisi medan elektrik yang telah pun kita pelajari ketika sains tingkatan 2 dahulu. Okey, medan elektrik ini ialah kawasan Okay, medan ialah kawasan sekitar suatu zarah yang bercarj dan kita tahu charge mempunyai dua jenis iaitu charge positif dan charge negatif. Okey, yang mana charge elektrik dalam kawasan tersebut mengalami suatu daya yang kita kenali sebagai daya elektrik dan inilah dia medan elektrik. Dan contoh-contoh medan elektrik yang wujud di dalam kehidupan seharian kita ialah seperti gambar pertama ini. Apabila kita dekatkan suatu belon yang telah pun bercaj setelah kita gosok-gosokkannya dan kita dekatkan dengan kucing, maka bulu-bulu kucing akan tertarik ke arah belon ini. Yang seterusnya adalah contoh sikat plastik yang mana kertas cebisan-cebisan kertas akan tertarik ke arahnya. Apabila pembaris plastik ini digosokkan. Dan seterusnya, kewujudan medan elektrik yang kita dapat lihat jelas. Okey. Dengan uh, kewujudan elektrik, daya elektrik yang sangat besar ialah seperti kilat. Ketika-tiga ini telah pun kita pelajari ketika sains tingkatan 2. Contoh yang seterusnya ialah seperti mana yang ada dalam buku teks anda iaitu sebatang straw penyedut minuman yang diletakkan di atas sesuatu uh, botol minuman yang mana straw ini adalah di dalam keadaan bercharge neutral. Okay. Dan kemudian apabila kita mendekatkan jari kita yang bercharge, maka penyedut minuman ini, straw ini akan bergerak ke arah tangan kita keadaan ini, kita boleh uh, terangkan dalam situasi seperti ini. Suatu rod yang mana bercas neutral yang ada negatif dan juga positif. Okay. Dan apabila kita dekatkan dengan suatu objek yang telah pun dikosok dengan suatu kain, maka ianya akan bercas negatif kerana elektron telah pun memasuki objek tersebut. Maka objek ini didekatkan menghampiri dengan rod ini. Maka charge positif yang ada pada rod ini akan tertarik dengan ion-ion negatif iaitu elektron yang banyak pada objek ini. Jadi sama seperti inilah penjadian meniman akan tertarik ke arah jari. Dan ini adalah electrostatic yang membuktikan me bahawa medan elektrik itu wujud dan telah pun kita mempelajari sebelum ini ya. Okey, sekarang mari kita lihat suatu eksperimen untuk menunjukkan tentang uh, medan okay. elektrik ini. Okey, uh, dengan menggunakan kit medan elektrik Okey, contohnya seperti ini. Ini adalah suatu piring kaca yang mana di dalamnya kita akan letakkan uh, minyak zaitun. Okey, minyak zaitun di dalamnya. Okey, dan kita akan sambungkan dengan bekalan kuasa. Okey, positif, negatif, positif dan negatif. Okey, kemudian kita sambungkan dengan dua god logam okey satu yang bersambung dengan terminal positif manakala satu lagi bersambung dengan terminal negatif okey jadi ini adalah god logam okey jadi di sini cikgu nak ingatkan bersambung dengan terminal positif maka rod ini akan bercas positif. Manakala untuk yang bersambung dengan terminal negatif akan bercas terminal akan bercas negatif. Okey jadi di sini cikgu dah lukiskan Okey, contoh rod logam ini iaitu zarah yang mempunyai zarah yang telah pun bercas positif. Manakala untuk yang kedua ini, Perisakah yang telah pun bercas negatif, maka apabila kita letakkan um, di atas di dalam uh, minyak zaitun ini, maka kedua-dua yang bercas ini akan menghasilkan medan elektrik, okay? Dan yang mana so, kawasan ini akan menyebabkan um, mengandungi suatu daya yang kita kenali sebagai daya elektrik. Dan itulah yang kita kenali sebagai medan elektrik seperti mana telah pun kita pelajari sebentar tadi. Kawasan sekitar zarah percaya okay, mengalami daya elektrik. Okay, jadi siapakah yang akan mengalami daya elektrik ini? Okay, jika kita taburkan uh, serbuk suji di atas minyak zaitun ini, maka serbuk ini akan Mempunyai atau mengalami daya elektrik. Jadi serbuk suci ini akan menghasilkan medan elektrik. Okay, jadi medan elektrik ini kita akan uh, boleh lihat di uh, positif dan juga di negatif. Okay, bagaimana pula ya garis medan magnet? Garis medan magnet mari kita tumpukan di kawasan positif dulu ya. Okay, garis dan magnet yang cikgu maksudkan ini adalah seperti ini. Okay. Jadi, bagi positif, arah garisan medan magnetnya ialah ke arah luar. Semuanya ke arah luar. Jadi, anak panahnya adalah ke arah luar daripada searah tersebut. Manakala, bagi yang bercas negatif, maka garis medan magnetnya akan menunjukkan arah masuk. Okay, kita boleh lihat dekat sini berbeza ya, bagi positif dan negatif. Positif keluar, negatif masuk. Okay, jadi inilah yang kita kenali sebagai garis medan magnet. Okey, yang mana dia mempunyai dua sifat utama iaitu uh, garisan medan ini bermula dari positif dan akan berakhir di negatif. Kerana itu di positif, anak panahnya arahnya adalah ke arah luar. Manakala bagi negatif akan ke arah masuk. Okey, yang Uh, sifat yang kedua bagi medan, garisan medan magnet ini ialah ianya tidak bersilang antara satu sama lain. Okey, kita tak akan dapat persilangan. Jadi, kalau ada arah yang berbeza, maka ia akan mewujudkan satu daya lain yang kita akan lihat sebentar nanti. Okey, jadi garis medan magnet ini okey, memerlukan dua benda yang kita kenali sebagai magnitude iaitu nilainya. nilai kekuatannya adalah bergantung kepada kuasa bekalan kuasa yang dibekalkan dan seterusnya adalah arah jadi apabila kedua-dua ini diperlukan maka ianya adalah vektor quantity vektor okey bagaimana pula ya kalau rod logam ini kita tambahkan satu plat di bawahnya. Okey, jadi cikgu akan tunjukkan dengan gambar yang baru supaya tidak mengelirukan anda. Okey, kita mulakan eksperimen ini dengan bekalan kuasa yang dibekalkan. Seterusnya, bersambung dengan rod logam. Dua rod logam yang satunya akan bercas positif Okey, kerana bersambung dengan terminal positif. Dan satu lagi adalah bercas negatif kerana bersambung dengan terminal negatif. Okey, kemudian kita tambahkan satu plat pada rod logam dan satu lagi plat pada rod logam negatif. Satu positif dan satu negatif. Okey, dan seperti biasa dalam piring kaca ini kita letakkan minyak zaitun dan juga serbuk suci. Okey apabila bekalan kuasa ini di um, disambung ya dan uh, arus mengalir maka pelat uh, logam ini akan bercas positif kerana telah pun bersambung dengan rod logam ini manakala rod yang kedua ini adalah bercas negatif jadi rod ini telah pun lukiskan di bahagian kiri dan kanan ini okey jadi yang warna merah ini mewakili positif Manakala yang berwarna biru ini mewakili negatif. Okay. Jelas kan? Jadi, sekarang ini mari kita lihat pula bagaimanakah garis medan magnet pada plat. Sama seperti mana yang kita pelajari tadi, ia juga akan wujud uh, garis medan magnet yang bermula daripada positif berakhir pada negatif. Okey, dan gabungan ini akan menunjukkan arah ke arah luar bagi positif. Sama juga seperti tadilah. So semuanya ke arah luar. Manakala bagi negatif semuanya adalah ke arah dalam. Jadi, awis magnet -medan ini akan bermula daripada positif dan terus ke berakhir ke negatif. Dan ianya tidak bersilang. Jadi, inilah dia uh, rumusan yang cikgu dapat uh, terangkan kepada anda tentang aktiviti 3.1 dalam buku teks. Okey, iaitu melibatkan eksperimen mengkaji medan elektrik dengan menggunakan kit medan elektrik. Okey, sekarang mari kita lihat pula bagaimana corak garisan-garisan medan elektrik. Okey, kita mulakan dengan yang, lukisan yang pertama iaitu melibatkan um, cas positif dengan positif. Okey, yang terhasil daripada rod logam. Okey, jadi yang kita dapat lihat yang kita dah pelajari sebentar tadi, yang positif ini semuanya akan menghasilkan anak panah ke arah luar. Okey, sama juga dengan di sini akan menghasilkan anak panah keluar. Jadi apabila didekatkan antara satu sama lain, maka ianya akan kekal menghasilkan anak panah ke arah luar maka disebabkan garisan medan magnet ini tidak bersilang maka wujud satu ruang kosong di sini yang mana akan menghasilkan satu daya yang kita akan kenali sebagai daya tolakan. Jadi kedua-dua ini positif dan positif ini tidak dapat didekatkan disebabkan ini. Okey. Bagaimana pula bagi zarah positif dan negatif yang didekatkan? Maka Kedua-duanya akan saling mendekati antara satu sama lain. Kerana kita pun sudah sedia maklum bahawa okay, arah yang keluar daripada positif adalah ke arah luar. Manakala D, bahagian negatif ini adalah masuk. Jadi, mudah saja kan? Okey, kat sini adalah keluar. Dan untuk membezakan, cikgu akan gunakan pen yang berwarna. Purple, eh? bagi uh, negatif jadi untuk yang negatif pula akan masuk jadi di sini akan masuk jadi ini adalah uh, corak medan magnetnya Okay. jadi kalau kita nak lukis dengan lebih jelas jadi kita akan dapat lihat di sini so kat sini akan tertarik so di sini keluar di sini akan masuk jadi kalau kita nak tengok corak yang lebih banyak, kita hanya perlu tambahkan sahajalah corak ni supaya kita boleh nampak medan elektrik yang banyak. Makin tinggi bekalan kuasa yang dibekalkan, maka makin banyak uh, Atau makin kuat dan makin banyak medan elektrik Garisan medan elektrik yang kita boleh uh, Yang boleh dihasilkan Okey, bagaimana pula kalau uh, Kedua-duanya adalah negatif Yang kita dekatkan Jadi, kita akan dapat lihat anak panahnya akan menunjukkan masuk ke arah masuk. Okay. Okay. Tetapi apabila dua ini didekatkan, maka kedua-dua ini adalah tidak tertarik antara satu sama lain. Jadi, akan wujud uh, corak seperti ini. Okay. Ini akan uh, ke arah masuk. Okay. Jadi, kita dapat lihat ianya sama seperti positif dan positif tadi. Okey, yang mana kat sini akan ada ruang kosong, yang mana akan menghasilkan daya tolakan, maka negatif dengan negatif tidak akan dapat dirapatkan. Inilah disebab mengapa um, yang okay, seterusnya adalah bagaimana uh, melukis corak logam yang melibatkan kombinasi atau penggabungan antara plat dengan zarah uh, yang bercharge. Jadi kita lihat dulu bagaimanakah jika kedua-duanya mempunyai cas yang sama bagi positif dengan negatif ya. Jadi positif seperti mana yang kita ketahui, ianya akan menghasilkan satu uh, ke arah luar. Satu arah saja dan sama juga seperti ini tetapi zarah ini juga bercas positif yang mana ia juga akan maaf, akan menghasilkan arah luar maka di sini berlaku pertembungan dan kedua-duanya akan ke arah luar. Okey, jadi di sini, aha, ianya tidak bersilang kan? Seperti mana yang kita dah pelajari sebentar tadi. Jadi dia akan wujud seperti ini. Okey, jadi akan ada satu ruang yang menghasilkan satu daya nanti. Okey, mari kita lihat pula jika plat ini bercas positif, manakala uh, zarah bercas ini pula Rod logam ni adalah charge negatif. Jadi kita tahu okey uh, untuk positif arahnya keluar manakala untuk negatif arahnya adalah masuk. Okey ke arah masuk maka di sini juga akan menghasilkan arah keluar. Okey dan di sini manakala Perhampiran dengan negatif ini akan arah masuk. Jadi ianya akan saling menawi antara satu sama lain. Jadi kita dapat lihat jelas sangat dekat sini. Okey. Jadi yang keluar akan disambung dengan satu yang kita kenali sebagai arah masuk ke negatif. Okey. Jadi apabila di sini dia akan masuk tertarik ke sini. Okey, inilah dia yang terbentuk daripada positif dan negatif uh, yang berbeza. Juga bagaimana jika plat ini pula yang bercas negatif tadi, plat positif, ini plat negatif. Okey, macam macam dekat tadi yang mana negatif akan menghasilkan arah masuk. Yang positif akan menghasilkan arah keluar. Okey, jadi arah keluar. Di sini juga akan menghasilkan arah keluar dan kat sini bersambung dengan arah masuk. Jadi apabila ada satu plat yang bercas negatif berhampiran dengannya, maka garisan-garisan itu akan lebih memfokus ke arah plat ini. Okey. Okey, jadi ia akan bersambung. Seperti inilah. Okey, jadi kalau ada satu lagi kat sini ini akan juga tertarik ke sini. Jadi ini yang akan terhasil. Okey, apa-apa pun positif mesti ke arah negatif. Positif ke arah negatif. Bermula dari positif, berakhir di negatif. Kerana ini eh, ya, kita boleh nampak macam mana proses itu berlaku. Okey. Dan seterusnya yang terakhir untuk corak metal magnet magnet electric maaf kata magnet je okey untuk jika kedua-duanya adalah plat okey bentuk konsep yang sama akan ke arah luar untuk positif tetapi jika kedua-duanya adalah positif maka ia akan saling ah lari daripada satu sama lain okey sebab dia keluar kan Okey, jadi sama juga seperti mana yang kita dah pelajari sebelum ini tadi. Dekat sini tadi. Okey, dia akan wujud corak medan elektrik yang sama. Okey. Sama juga lah kalau negatif pun dia akan wujud macam ni. Tetapi arah magnetnya adalah ke arah dalam. Kerana okay, mempunyai charge yang sama. Okey, tapi bagi yang berbeza charge-nya. Jadi kita akan dapat corak medan elektrik yang juga berbeza. Okey, jadi macam cikgu bagi tahu tadi, kalau positif akan keluar okey, disebabkan berhampiran dengan negatif, maka manakala bagi negatif ini dia akan masuk kan. Okey, masuk. Jadi kat sini pun dia akan masuk. Bersambung saja daripada positif ini. Okey, jadi inilah yang kita sebut garisan medan elektrik bermula daripada positif berakhir dengan ke di negatif. Okey. Bagaimana pula kalau kedua-duanya adalah bercas negatif? Okey, bercas negatif akan masuk ke dalam. Okey, yang ini pun juga nak masuk ke dalam. Kedua-duanya nak masuk ke dalam. Jadi, ah masing-masing sibuk nak masuk ke dalam. Okey, so kita akan dapat garisan corak seperti ini. Okey, jadi kita nampak kat sini ada ruang kosong di kawasan ini. Okey, sama seperti positif tadi. Okey, inilah dia yang kita kenali sebagai corak medan elektrik. Yang melibatkan garis-garis medan elektrik. Baik, seterusnya kita akan bincangkan tentang kekuatan medan elektrik. Okey, um, terdapat dua uh, formula yang dapat kita terangkan ataupun kita cuba cari uh, nilai kekuatan medan elektrik ini ya iaitu uh, yang mana simbolnya adalah E besar okey ini bermaksud kekuatan medan elektrik dan ada dua formula yang melibatkan dua situasi dua keadaan yang mana ini adalah zarah zarah yang bercharge, manakala satu lagi yang melibatkan plat logam seperti ini Okey, jadi untuk yang uh, zarah yang bercas ini, formula yang biasa kita gunakan ialah E besar sama dengan F per Q. Manakala formula yang kedua yang sesuai untuk plat ini ialah E besar sama dengan V besar per T kecil. Okey, kita akan bincangkan kedua-duanya Uh, sekarang dengan lebih detail. Okey, ini adalah kekuatan medan elektrik yang melibatkan uh, formula yang pertama tadilah. Okey, E sama dengan F per Q. Okey, yang mana F ini ialah daya elektrik yang terhasilnya. Okey, yang berjaya dihasilkan. Manakala Q besar ini pula ialah kuantiti charge Elektrik, Okey, yang mana kita akan uh, kira hitungnya un, SI unitnya adalah dalam unit kolom. C O U L O M B kolom. Okey, manakala bagi daya, semua daya SI unitnya adalah dalam Newton. Jadi, SI unit bagi kekuatan medan elektrik dengan menggunakan formula ini ialah seperti ini ya kita uh, saya nak tunjukkan kat tepi ni maksudnya i e sama dengan f per q bermaksud di sini unitnya adalah n untuk f dan untuk q adalah kolom jadi bahagi kita akan dapat n c negatif 1 jadi SI unit bagi kekuatan medan elektrik ialah Newton kolom negatif satu. Okey, jelas ya? Okey, apakah dia sebenarnya kekuatan medan elektrik yang cikgu uh, cerita dan sebutkan tadi? Okey, sebenarnya kekuatan uh, medan elektrik ini ialah daya, ialah satu daya yang bertindak ke atas seunit, um, seunit cas positif. Okey, dia hanya fokus kepada cas positif. Eh? Cas positif. Uh, yang terletak pada titik itu. Okey, jadi kita dapat lihat di sini daya elektrik, okey. Okey, jadi kita tambah kat sinilah daya elektrik lah. Nanti kalau kita tulis daya sahaja, kita akan confuse sebab daya ada banyak kan. Jadi daya elektrik yang bertindak ke atas pos positif yang mana akan menghasilkan daya yang pertama yang kita sebut sebagai daya tolakan. Okey, kalau jika kat sini kita boleh nampak, Uh, positif ini uh, arah uh, garisan medan magnet medan elektrik ya maaf adalah ke arah luar jadi jika ada positif cas positif di sini maka ia akan menghasilkan satu daya tolakkan sebab kita tahu yang dia akan um, tidak akan bersilang okey jadi akan menghasilkan satu daya tolakkan yang menolak uh, cas positif ini menjauhi cas positif yang berbeza. Okey, berbeza pula dengan da daya yang kedua iaitu daya tarikan. Okey, daya tarikan bermaksud a uh, charge positif ini akan ditarik oleh charge negatif yang mana kita tahu ia akan menunjukkan arah ke dalam. Okey, ini adalah negatif. Maka ini akan menghasilkan satu daya tarikan terhadap charge positif ini. So daya tarikan terbentuk di sini. Manakala di sini pula daya tolakkan terbentuk bagi charge positif ini. Okay, jadi daya elektrik ini yang bertindak kepada charge positif ini dan ini lah yang kita namakan sebagai kekuatan medan elektrik yang kita nak ukur dan ataupun kita nak hitung. Okay? Yang bertindak pada charge positif ini. Okay, kalau dia berhampiran dengan cas positif yang lain, maka satu daya tolakkan terhasil. Dia akan bertolak dan menghasilkan daya elektrik ke arah ini. Manakala, jika didekatkan dengan cas, suatu cas negatif, maka satu daya tarikan terbentuk ke arah uh, cas positif tersebut. Okay? So, inilah yang kita kenali sebagai daya elektrik. So, kekuatan medan elektrik mengukur daya elektrik ini. This is F. Sementara formula yang kedua pula iaitu V besar per D kecil ini yang melibatkan plat uh, logam. Jadi, cikgu akan terangkan di sini. Okey, kekuatan medan elektrik iaitu uh, macam cikgu cakap tadi lah, daya elektrik yang bertindak pada cas positif kan. Okey, tapi ini pula kita nak fokus kepada plat logam. Okey. Jadi formula yang kita pakai ialah sedikit berbeza dengan formula tadi iaitu E sama dengan V besar per D. Okay, apakah dia V? V ini adalah beza keupayaan. Kita dah pernah pelajari ketika sains tingkatan 2. Ya. Okay, beza keupayaan di antara dua plat selavi ini. Okay, dan sementara D kecil ini ialah jarak di antara dua plat selari ini. Okey, untuk SI unit dia pula. Okey, mari kita buat sedikit jalan kecil di tepi ni ya. E sama dengan V per T. Okey, jadi untuk beza keupayaan ini yang uh, yang cikgu dah tandakan ini tadi. Okey. Okey, jadi untuk SI unitnya mari kita buat sedikit jalan kecil di sini ya. Okey, itu adalah formula dan mana um, untuk beza keupayaan, unitnya ialah volt. Okey, ini kita boleh buat sedikit ulang kaji lah untuk sains tingkatan 2. Manakala untuk jarak pula ialah dalam unit meter. Anda digalakkan menggunakan anything untuk jarak ialah dalam meter. Okey, untuk mengelakkan uh, sebarang masalah untuk uh, unit yang tak akhir. Okey, jadi lebih mudah. Jadi, kita pakai uh, beza keupayaan ini ialah volt. Manakala jarak ialah meter. Okay, bahagi, so kita dapat di sini Vm-1. Jadi, SI unit bagi kekuatan medan elektrik dengan menggunakan uh, formula ini bagi plat logam. Ini ialah Vm-1. Ianya berbeza ya dengan uh, kekuatan medan magnet dengan formula yang sebelum ini. Okay, jadi, kita nak lihat bagaimana penerangan bagi kekuatan medan elektrik melibatkan dua plat logam. Okey, plat logam ini kedua-duanya macam kita ketahui akan bersambung dengan bekalan kuasa. Apabila bersambung dengan bekalan kuasa, barulah ianya akan bercas positif dan negatif berdasarkan sambungan pada terminal. Okey, macam kat sini tadi positif. Okey, mungkin cikgu boleh tambah sikit bagi nampak. Okey, dan ini pula adalah plat logam yang bercas negatif. Okey, yang bercas positif ini bersambung dengan terminal positif. Okey, manakala yang bercas negatif ini bersambung dengan terminal negatif. Okey, so kita boleh nampak di sini nak, lah. ini adalah bekalan kuasa yang mempunyai nilai voltnya sendiri. Okey, manakala untuk kedua-dua plat ini, apabila telah pun mempunyai cas masing-masing, maka seperti mana yang kita dah pelajari, arah aa, garisan medan elektrik akan terhasil, dengan mana bagi positif Ianya akan ber, mm, Menghasilkan arah keluar Manakala untuk yang negatif ibu gunakan pen warna purple Akan menghasilkan uh, Arah ke dalam Okey, arah ke dalam Okey, jadi ianya bersambung Daripada positif ke negatif Seperti ini Okey, so kita nampak jelas lah sini, jadi cikgu nak tunjukkan V ini, beza keupayaan dan bilangan volt ini adalah kita dapat boleh dapati daripada D sini. Berapakah nilai volt yang dibekalkan? Okey. Dan manakala untuk D ini pula ialah kita gunakan pen warna uh, lain untuk nampak jelas. Ialah jarak antara dua plat yang selawi bermaksud di sini. Okey. Di sini adalah D ini adalah V dan ini adalah D. Antara dua plat ini, berapakah jaraknya dalam meter? Jadi inilah kaedah untuk menghitung kekuatan medan elektrik yang melibatkan dua plat logam. Jadi di sini cikgu ulang balik dua formula ini. Okey, ini adalah daya elektrik dan ini adalah charge elektrik manakala ini adalah beza keupayaan dan ini adalah jarak antara dua plat logam ini. D-nya. Okey. Jadi SI unit bagi ini tadi ialah N Newton dan kolom negatif 1. Manakala ini pula ialah volt dan D adalah meter negatif 1. Ini adalah SI unit bagi formula masing-masing. Jadi kita dapat simpulkan bahawa kedua-dua um, unit ini sebenarnya adalah sama. NC negatif 1 adalah sama dengan voltmeter negatif 1. Okey, arah medan uh, garis medan elektrik adalah mengikut arah tindakan daya elektrik ke atas cas uji bagi uh, positif. ya, yeah? Macam cikgu cakap tadilah bagi yang positif. Manakala untuk yang plat ini pula, okey kita adalah lebih fokus uh, kepada um, dua plat yang selawi, yang mempunyai charge yang berbeza. Okey, tapi kedudukannya adalah selawi. Jadi, kenapa nak selawi? Sebab mudah untuk kita hitung dia punya D. Di. Okey, okay, seterusnya kita akan membincangkan tentang eksperimen mengkaji kesan medan magnet -meda ke atas objek yang bercarge Dan di sini, objek yang pertama yang kita nak bincangkan adalah melibatkan bola pimpong yang disaluti dengan keranjang aluminium. Okey, kita akan mulakan uh, penerangan tentang eksperimen, simple eksperimen ini. Okey, di sini adalah plat logam. Okey, yang mana plat logam ini kita akan uh, sambungkan dengan bekalan kuasa. Okey, dan mungkin kita akan letakkan, uh, ini adalah plat negatif dan ini adalah positif. Okey, so yang kanan ni positif dan yang negatif. Terbalik pun tak apa, tak ada masalah. Okey, kemudian kenapa jadi macam ni eh? Kerana kita sambungkan dengan bekalan kuasa. Jadi, ini kita sambung. Jadi, positif ini akan bersambung dengan terminal positif. Dan yang negatif ini bersambung dengan terminal negatif. Okey? Dan bola pingpong di sini di tengah-tengahnya. Dalam keadaan yang aa, bekalan kuasa ini tidak, aa, tidak disambungkan lagi maka bola pingpong ini akan kekal di tengah-tengah. Dan kalau kita dah sambung pun dia kekal juga di tengah kerana um, kita tidak lagi menyentuhkan bola pingpong ini dengan mana-mana plat uh, logam yang bercas. Jadi di sini, dalam keadaan seperti ini, kita dapat lihat ya, pada bola pingpong ini, cas yang terbentuk di uh, bahagian yang berhampiran dengan plat negatif ini adalah charge positif berkumpul di sini. Cikgu gunakan pen warna merah. Eh? Okay, kenapa plat, uh, kenapa di sini berkumpulnya charge positif? Sebab berhampiran dengan negatif. Dan mana kita tahu yang positif akan tertarik dengan negatif. Manakala di kawasan bola yang berhampiran dengan uh, plat logam bercas positif, terdapat cas-cas uh, negatif yang berkumpul di bahagian berhampiran dengannya. Okey, jadi, untuk penerangan bagi sebelum ataupun semasa bekalan kuasa ini dihidupkan, maka bola polistrin yang bersalut logam ini, ya kita akan dapatinya tidak bergerak. Okey? Ha, ah, tidak bergerak sebenarnya. Dan kenapakah ini berlaku? Kerana bola pipong ini, dia bercas neutral. Okey, bermaksud, bercas neutral ini bermaksud, Ianya mempunyai kandungan uh, cas positif dan cas negatif yang sama banyak. Okey, itu maksudnya. Jadi, ia tidak tertarik ke mana-mana plat pun. Okey, tetapi apabila kita mula menyentuhkan bola pingpong. Okey, awak gunakan tangan awak dan awak tolakkan bola pingpong itu ke arah. Okey, cikgu letak kat sini negatif lah ya. Sama dengan atas. Dan ini pula adalah positif. Okey, ke arah plat yang bercas negatif. Okey, jadi apabila ini berlaku, maka pada waktu ini bola polistrin ini akan bercas negatif. Okey, jadi kita gunakan pen warna begulah. Tak senang nampak beza. Dia akan bercas negatif. Kenapa ya? Kerana elektron kita tahu elektron mudah untuk dipindah-pindahkan, maka elektron yang banyak di kawasan ini akan dipindahkan ke bola ini. Jadi bola ini akan bercas negatif. Bukanlah bermaksud positif tak ada ya. Ada tetapi negatifnya adalah lebih banyak berbanding dengan cas positif pada bola ini. Pada waktu ini. Okey. Okey jadi kita dah juga dapat lihat sebenarnya pada waktu ini cas positif telah pun positif ya. Okey telah pun dinyahcaskan. Kita gunakan istilah ini. Dinyah cas kan ini bermaksud mm, elektron ataupun cas negatif adalah lebih banyak daripada cas positif. Okey, jadi sekarang ini dalam keadaan bola ini banyak negatif maka dia akan mewujudkan situasi yang mana kedua-dua cas ini yang bersentuhan ini mempunyai cas yang sama. Ini cas negatif, ini pun dah negatif. Okey. Jadi apabila charge yang sama ia akan menghasilkan satu daya yang kita sebut sebagai daya tolakan. Kita dah belajar dah tadi kan? Okey, daya tolakan sebab kedua-duanya akan hasilkan arah masuk. Jadi ia akan menolak satu sama lain. Jadi charge negatif bola um, charge negatif itu pada bola itu tadi. Okey, cik letak ni bola ini tadi akan ditarik. Kita tahu charge negatif ni mesti akan tertarik tertarik dengan uh, positif kan? Sebab positif akan keluar. So dia akan tarik. Jadi dia akan mudah menarik ke charge positif. Jadi dia akan kita gunakan istilah tertarik ke arah plat positif. Jadi dia akan pun bergeraklah ke sana. Okay. So kita tengok apa pula jadi. Apabila bola pingpong ini tadi dah bergerak ke plat positif. Okey, ini plat positif. Ini tadi adalah plat negatif. Plat ini kekal ya. Sebab dia aa, kekal bersambung dengan terminal negatif di sini. Okey, dan ini kekal bersambung dengan terminal positif. Jangan keliru pula ya. Dia kekal je. Cuma yang berbeza adalah mm, bola pingpong ini. Cas pada bola pingpong. Sebab macam cikgu cakap tadi, pada waktu ini elektron, pindah daripada sini ke sini. Okay, so um, charge negatif banyak di sini. Saya gunakan istilah lebih banyak berbanding charge negatif um, positif. Maaf eh. Charge negatif lebih banyak berbanding charge positif. Okay. Jadi tertolak dan teruslah tertarik ke sini. Apabila dah ke plat positif ini, maka elektron, elektron saya gunakan pen yang berwarna biru sebab dia bercas negatif elektron ni. Tahu kan? Okey, elektron. Ha, so, dia memang bercas negatif. Okey, jadi elektron dipindahkan pula. Tadi elektron dipindahkan daripada plat logam ke bola. Tetapi sekarang ni kita tahu asalnya negatif ini elektron banyak dekat uh, bola pimpong ini. Jadi, elektron ini dipindahkan daripada bola ke sini. Okey, ke plat positif. Jadi elektron dipindahkan dari bola. Sebab bola tadi banyak sangat negatif, banyak sangat elektron. Okey, so dipindahkan. Jadi sekarang ni elektron yang pindah jangan awak fikir cas positif yang berpindah ya. Tak, tak. Elektron sahaja. Okey. Jangan confuse konsep itu. Okey, jadi sekarang ini apabila elektron dah dipindahkan banyak elektron tertarik dipindahkan. Jadi yang tinggal banyak adalah cas positif saja yang tertinggal. Jadi oleh itu, cas positif di bola ini adalah lebih banyak, lebih tinggi ni, bilangannya berbanding dengan cas negatif. Jadi bola polistrin ini sekarang ini adalah bercas positif. Okay, jadi apabila menghasilkan charge yang sama dengan plat iaitu positif dengan positif maka dia akan menghasilkan daya tolakkan juga kan kita tahu yang dia tak boleh charge yang sama okey jadi charge positif uh, pada bola ini okey cikgu letak kat, kat sini bola lah maksudnya pada bola ini menyebabkan bola ini tertarik ke mana tertarik ke plat negatif pula sebab negatif positif akan tertarik ke negatif okey mesti berbeza charge okey jadi bola ini sekarang ni sedang bergerak ke plat negatif pula dan benda yang sama pula berlaku di sini elektron pula dipindahkan daripada plat ke bola bola jadi negatif kemudian negatif, bola yang negatif ini akan hasilkan daya tolakkan dan ianya tertarik pula ke plat positif benda yang sama juga berlaku di sini elektron dipindahkan ke positif kemudian menjadi positif daya tolakkan berlaku dan seterusnya aa, tertarik pula daya tarikan pula ke arah plat negatif dan seterusnya berulang-ulang-ulang kembali. Dan menyebabkan proses ini berulang. Dan bola ke, ke, kelihatan seolah-olah berayun. Okey, ini negatif. Ini positif. So, uh, yang berlaku adalah bola ini ke kiri, ke kanan, ke kiri dan ke kanan berayun-ayun. Di antara plat positif dan plat negatif. Okey, kita boleh gunakan perkataan macam ni lah. Bola akan kelihatan berayun-ayun di antara okey, plat. Kedua-dua plat pun boleh. Awak nak sebut satu persatu pun boleh. Di antara plat positif dan plat negatif pun boleh. Okey, dah siap. So, cikgu harap ianya akan menerangkan nak anda lebih faham konsep ini bagaimana elektron dipindahkan dan menukarkan cas pada bola pimpong ini dan bagaimana pula daya boleh terhasil daya tolakkan yang menyebabkan cas yang berbeza uh, yang berbeza akan saling menarik antara satu sama lain. Cek yang kedua, objek bercas yang kedua yang kita akan bincangkan pula selepas bola pimpong adalah lilin yang uh, yang uh, dinyalakan. Okey sama juga dekat sini. Ya, kita letakkan dua plat macam tadi, positif dan negatif. Tetapi sekarang ni cikgu ubah uh, yang ini pula positif kan. Ini pula negatif. Tak apa, sama je sebenarnya. Yang penting, kita kena lihat uh, yang manakah yang bersambung dengan terminal positif dan yang manakah yang bersambung dengan terminal negatif. Itu sajalah yang penting. Okey, kemudian yang mana yang negatif ini adalah uh, logam plat, plat logam yang pecah negatif dan ini positif. Okey, kemudian kita nak tengok nyalaan api. Pada mulanya, sebelum kita um, letak, um, onkan nita ini, api adalah dalam keadaan yang biasa. Okey, inilah api biasa. Tetapi, apabila kita telah hidupkan dan bekalkan bekalan kuasa ke, kepada plat logam ini, nyalaan api didapati berbeza. Okey, ada bahagian yang sangat besar, ada bahagian yang kecil. ...kan kenapakah ini berlaku. Okey, jadi untuk api ni... ...saya gunakan pen yang warna... Um, ...orange lah. Okey. Dan api kelihatan... ...terbelah dua... ...yang mana... ...ianya adalah lebih besar... ...di bahagian... Uh, ...di bahagian negatif... ...berbanding dengan... ...di bahagian... ...positif. Ianya lebih kecil. So, dia akan bentuk api seperti ini. Ha. Okey, kenapakah jadi seperti itu? Okey, jadi... Kalau kita lihat dekat sini ya sebab dia adalah uh, plat logam negatif. Okey, jadi apabila bekalan kuasa dihidupkan, maka dia akan bercas positif dan negatif. Sebaban nyalaan didapati menghala ke plat negatif adalah lebih besar berbanding dengan plat positif. Okey. So macam cikgu lukislah tadi. Okey, jadi mengapa ini berlaku? Kerana haba daripada api, okey. So menyebabkan udara mudah ter mengayon. Okey, jadi apabila udara mula mengayon, ion akan dipisahkan dan menghasilkan dua jenis ion iaitu ion positif, ni biasalah kan. Dan juga ion negatif. Okey, so ada dua kat sini. Jadi positif dan negatif pada udara ini. Jadi yang seterusnya poin yang seterusnya, ion um, negatif okay, akan mudah tertarik ke plat positif. Ini kita pun dah tahu. Okay, manakala ion yang negatif, positif pula akan tertarik ke plat yang negatif. Okay. Jadi, sekarang ni cikgu nak lukis. Jadi, di sini ion positif akan berkumpul di bahagian yang plat negatif. Jadi di sini positif. Okey, positif cikgu gunakan pen warna merah lah ya. Okey, so positif. Ha, ini adalah positif. Positif ni simbol dia pun besar. Kan? Dia cross kan. Jadi dia besar. Jadi, ha, memang sesuailah dengan saiz yang besar. Manakala, untuk ion negatif yang tertarik ke plat positif, maksudnya di sini berkumpulnya ion-ion negatif di sini. Ha, ion negatif semua berkumpul di bahagian berhampiran dengan positif. Macam biasalah. Okey, jadi inilah yang berlaku. Okey. Di sini banyaklah ion negatif. Sama banyak sebenarnya. Sebab dia uh, asalnya neutral. Okey, seterusnya. Ion positif. Okey. Ion positif yang bersifat, um, um, sifatnya, yang mengapa dia jadi lebih besar ni adalah kerana sifat ion positif itu sendiri sebenarnya. Okey, kerana dia mempunyai jisim yang lebih besar. Okey, ion positif ni memang jisim dia lebih besar nak berbandingkan dengan ion negatif. Dan juga saiz dia pun adalah lebih besar. Walaupun bilangan sama banyak. Okey, katakanlah kat sini ada tujuh. Jadi, cikgu pun lukislah ion negatif pun tujuh dekat sini. Bilangan yang sama tetapi jisim yang berbeza. Dan saiz juga adalah berbeza. Okey, awak cuma ingat, okey, positif ni dia lebih besar saiznya berbanding dengan yang negatif yang kecil-kecil. Okey, macam kita tahulah lah, uh, yang negatif ni selalu kita bilikkan dengan elektron yang mana elektron adalah sangat uh, ringan kan. Jadi, awak boleh ingat benda tu dan mana dianya uh, negatif ini saiz yang lebih uh, kecil di sim dia pun adalah lebih kecil berbanding dengan ion positif jadi oleh itu nyalaan adalah kelihatan lebih besar dengan jelasnya ke arah negatif sebab ion positif ini yang di simnya lebih besar saiznya lebih besar berkumpul berhampiran dengan plat negatif Itulah sebabnya. Jadi, apabila anda hendak melukis, jadi pastikan jelas ya, lukisan anda, nyalaan api di bahagian berhampiran negatif ini dilihat lebih besar berbanding dengan uh, dengan uh, nyalaan berhampiran dengan plat positif. Okey, jelas ya. Okey, baik sekarang mari kita lihat aa dengan lebih detail mengenai cas elektrik, arus elektrik dan juga beza keupayaan. Bagi cas elektrik, ianya adalah sifat fizik zarah subatom okay, yang aa, sama ada positif ataupun yang negatif yang mengalami daya dalam suatu medan elektrik. Jadi, dikira kat sini adalah yang dalam medan elektrik lah. Okay. Sementara bagi arus elektrik, kadar peraliran. Okay, jadi dia melibatkan kadar. Apabila melibatkan kadar, jadi kita kena bahagi dengan masa. Peraliran cas elektrik dalam satu konduktor. Okay, Kedua-dua ini um, berhubung kait antara satu sama lain. Okay, <coughs> kita lihat dulu simbol untuk cas elektrik. Simbol untuk cas elektrik ialah Q besar. Ini adalah simbolnya. Sementara untuk arus elektrik ialah I besar. Formula bagi cas elektrik ialah Q sama dengan I darab dengan T. Jadi oleh itu, untuk arus elektrik daripada formula yang sama, kita boleh dapati bahawa I sama dengan Q T ke bawah kan? Jadi Q per T. Jadi formula ini adalah daripada formula charge elektrik ini. Yang mana Q adalah charge elektrik. I adalah arus elektrik. Dan T ini pula ialah masa time okey bagaimana pula dengan um, SI unit bagi kedua-duanya untuk charge elektrik SI unitnya ialah kolom coulomb ya yeah. ataupun um, dalam Singkatannya ialah C besar. Okey, tapi kolom ini dia adalah bersamaan dengan okey kalau cikgu buat dekat bawah ni ya. Yeah. Q sama dengan IT maksudnya I pula ialah ampere kan? Ampere Okey, jadi dia adalah bersamaan dengan ampere darab dengan um, SI unit untuk masa ialah S saat jadi S. E S. Jadi E S ini adalah Persamaan dengan kolom. Okay. Jadi kalau kita dapat E S kita boleh tukarkan terus kepada kolom. Sementara untuk Ampere pula, I sama dengan Q per T. Ini bermaksud kolom per dengan saat. Jadi kita dapat di sini ya, skolom. S negatif 1. Jadi, kolom negatif 1 adalah persamaan dengan ampere. Jadi, jika kita uh, kira dan kita dapat hasil ini, C si S negatif 1, maka kita boleh tukarkannya kepada ampere. Okey, itu adalah untuk unit. Okey, bagaimana pula untuk alat pengukur? Untuk alat pengukur bagi cas elektrik, um, kita boleh uh, menggunakan elektroskop. elect Anak Manakala bagi arus elektrik kita boleh menggunakan ammeter. Okey, semua orang pun dah kenal dah apa dia ammeter kan. Jadi kita hanya membuat ulang kaji saja. Okey, bagaimana pula tentang beza keupayaan? Beza keupayaan ini ialah kerja yang dilakukan. Jadi kerja itu adalah keywordnya untuk menggerakkan satu kolom charge di antara dua titik. Okey, bagaimanakah kita nak membezakan uh, definisi antara arus elektrik dengan beza keupayaan? Jadi cikgu nak share di sini satu gambar a uh, litar yang lengkap. Okey, yang bermula dengan bekalan kuasa positif dan negatif. Okey, kita sambungkan ke satu um, terminal positif ini dengan satu pot satu titik okey yang cikgu namakan di sini sebagai P. Okey, kita bersambungkan dengan mentol. Ini adalah mentol. Simbol untuk mentol. Dan seterusnya bersambung dengan Q. Titik Q. Dan dibawa terus ke terminal negatif. Jadi, jarak antara dua ini, okay, antara titik P dan titik Q ini, dah yang kita kenali sebagai beza keupayaan. Iaitu, kerja yang kita nak gunakan untuk gerakkan satu kolom charge daripada satu titik ke satu titik. Dia perlu melibatkan dua titik. Okey, jadi bagaimana pula apa kaitannya dengan arus? Arus elektrik ni pula ialah kadar pengaliran cas elektrik dalam satu konduktor dan ini adalah satu konduktor. Okey, iaitu aa, sesuatu yang boleh mengalirkan cas elektrik jadi, apabila charge elektrik boleh mengalir, okay, charge elektrik boleh mengalir di sini, maka arus elektrik juga akan wujud. Dan kita akan kira arus elektrik itu berdasarkan masa. Jadi, kolam, bilangan kolam charge itu perlu dibahagikan, uh, ni kita tak tahulah berapa kolam kan, Okay, perlu dibahagikan dengan masa iaitu kadar peraliran. Uh, di dalam konduktor tersebut. Sementara untuk beza keupayaan, kerja yang nak gerakkan satu kolom cas, dia hanya fokus kepada satu kolom cas sahaja. Okay. Daripada satu titik ke satu titik. Okay. Bukanlah bermaksud beza keupayaan itu adalah melibatkan satu uh, litar. Tidak ya. Hanya daripada satu titik ke satu titik sahaja. Okey, jadi yang kita perlu cari adalah kerja untuk carry, untuk bawa satu kolom cas itu. Jadi, ini yang kita kenali sebagai beza keupayaan. Okey, iaitu kita nak tengok dia punya kerja untuk bawa satu kolom charge. Okey. Dari satu titik ke satu titik. Dia mesti ada nampak jelas. Eh? Okey, jadi di sini simbol untuk beza keupayaan adalah V besar. Dan formulanya, kita ada dua formula yang cikgu nak share dengan anda. Yang pertama adalah, okey, disebabkan kerja jadi V sama dengan kerja work bahagi dengan Q, kuantiti charge sebab kerja untuk carry charge elektrik. Okey. Ataupun kita pun dah pernah belajar sebelum ini yang mana uh, work kerja adalah sama dengan energi sebab untuk membuat kerja kita perlukan tenaga. Jadi kita juga boleh dapat formula lagi satu iaitu beza keupayaan sama dengan E tenaga bahagi dengan Q. Okay, jadi ini adalah dua formula yang kita boleh guna pakai untuk mendapatkan beza keupayaan. Okay, bagaimana pula dengan SI unitnya? SI unit bagi beza keupayaan adalah volt. Okay, V besar. Kena pakai V besar ya. Eh? Macam tadi, ampere A besar. Tetapi, cikgu nak share di sini. Okay, V sama dengan W per Q ataupun sama dengan E per Q. Okay. Jadi untuk E ini ataupun untuk W ini unitnya adalah Joule. Manakala untuk Q pula kuantiti charge, untuk Q pula kuantiti charge unitnya adalah Coulomb. Jadi kita boleh lihat di sini. Kita dapat kat sini ya. J C Joule kolom negatif 1 Kita boleh samakan dengan volt okay, Jadi ini yang kita boleh dapati Jadi kalau hasil perlembaan kita Kita dapat joule kolom negatif 1 Maka kita boleh tukarkannya kepada volt okay. Dan seterusnya untuk alat pengukur beza keupayaan Alat pengukurnya ialah voltmeter. Okey, maksudnya semua orang pun kenal voltmeter dan inilah dia yang melengkapkan kita punya jadual bagi charge electric arus electric dan juga beza keupayaan. Okey, um, cikgu nak kongsi kembali gambar litak ini. Okey, yang mana tadi kita dah tengok bagaimana um, beza keupayaan iaitu kerja bagi um, membawa satu kolom cas sahaja ya, eh, satu kolom daripada satu titik ke satu titik. Okey, titik yang pertama sebab kita tahu uh, dia bermula dengan positif. Okey, charge mengalir melalui litak daripada positif. Jadi, bermula dengan PQ dan dia bawa kerja itu digunakan untuk membawa satu kolom daripada P ke Q. Okey, jadi the keyword dia adalah P ke Q. Jadi, titik yang pertama ini mempunyai keupayaan yang lebih tinggi. Okey, jadi kita nak tengok perbezaan antara titik P dan Q ya. Eh. Okey, kat sini keupayaannya adalah tinggi. Berbanding dengan DQ ini, ni Q ya. Eh. Okey, keupayaannya ialah rendah. Berbanding dengan um, P. Okay, jadi daripada keupayaannya tinggi ke keupayaan rendah. Jadi kalau kita lihat di sini ya kerja yang kita yang dilakukan tadi okey untuk membawa untuk menggerakkan satu kolom charge okey yang mana charge ini pada asalnya adalah mempunyai uh, tenaga elektrik. Okey, jadi dan uh, charge ini yang mengalir di dalam konduktor tadilah kan yang masa cikgu cakap tadi ni konduktor iaitu dawai ni ada charge ok so dia mengalir jadi tenaga elektrik ini daripada tenaga elektrik kemudiannya ditukarkan kepada kalau contoh di sini mentol jadi kita tukarkan kepada tenaga cahaya atau juga mungkin juga kepada tenaga haba atau ataupun kedua-duanya sekali. Okey. Sebab ada setengah lampu kita nak haba kan. Ada setengah lampu kita nak cahaya. Jadi dan kadang-kadang ada dua-dua sekali. Jadi inilah dia. Kaedah dia. Jadi ini adalah mentol tadi. Jadi daripada charge yang sedang bergerak. Di dalam konduktor ini. Okay, yang ke arus elektrik. Kemudian di uh, di dibawa melintasi mentol ini dalam keadaan daripada tenaga elektrik asalnya ditukarkan kepada tenaga cahaya dan tenaga haba. So inilah dia kerja yang dilakukan. Okey ya. Baik, seterusnya kita akan cuba menjawab beberapa soalan yang melibatkan um, arus elektrik dan juga beza keupayaan. Okay. Ah, dan juga melibatkan cas elektrik lah. Okey, kita tengok soalan yang pertama dahulu. Bateri sebuah lori boleh mengekalkan arus sebanyak 8 ampere. Jadi, cikgu lebih suka dan galakkan anda bulatkan information yang diberi dan tuliskan dia punya simbol. Di sini adalah arus, jadi simbolnya adalah I besar. Okey, dalam masa 4 jam. Okey, kita bulatkan 4 jam dan simbolnya adalah T kecil iaitu masa. Berapakah jumlah charge yang disimpan dalam bateri so ini adalah Q jadi formula yang terbaik untuk kita gunakan ialah Q sama dengan I T sebab dia nak tanya soalannya ialah bilangan charge Okay. so this is quantity charge sama dengan arus tagap dengan masa, jadi arus di sini ialah, kita masukkan je lah nilai yang ada 8 ampere Okay dan masa 4 jam. Tapi kita tak boleh gunakan jam ya. Sebab kita kena tukarkan kepada SI unit bagi masa iaitu saat. Okey. Macam yang cikgu cakap tadi lah. Okey. T ini SI unitnya adalah saat. Jadi kita tukar kepada saat macam mana? 4 jam tadi. Kita kena darabkan dengan 60 minit. Dan kita darab lagi dengan 60 saat. Sebab kita nak tukarkan kepada saat. Okey. Jadi kita boleh tekan kalkulator. Okey kita tengok dulu 4 darab dengan 60 darab dengan 60. So hasilnya kita dapat 14400 saat. Okey dan nilai saat ini seterusnya kita darabkan dengan 8 ampere. So jumlah akhir yang kita dapat adalah 115200. Dan kita dapat di sini, ini tadi nilai dia saat ya. So, AS. Okay, AS. Jadi, di sini kita boleh lihat AS ini adalah sama dengan kolom. Jadi, cikgu just tukarkan kepada nilai kolom. C besar kolom. Dah siap. Ini adalah Q. Okay, Bilangan charge-nya di dalam bateri tersebut. Mudah sahaja. Okey. Boleh tak kita teruskan dengan soalan yang kedua? Okey. Soalan yang kedua kita tukar pen bagi nampak jelas. Okey. Yang melibatkan juga charge di sini. Okey. Jadi cikgu tukarkan, dia. cikgu tulis uh, simbol dia iaitu Q besar. Okey. Kemudian dia kata charge itu mengalir melalui konduktor logam. Okey cas itu mengalir dalam konduktor. Konduktor adalah sesuatu yang boleh mengalirkan cas kan. Okey, dalam setiap um, setiap 6 minit. Okey, dan cikgu nak bulatkan di sini ini adalah T. Jika ini Q, so ini ada T. Jadi soalannya berapakah arus elektrik? Ha, ini yang disoal. Jadi nak dapatkan arus elektrik daripada formula yang sama awak boleh create formula untuk arus iaitu I sama dengan Q per T. Q per T iaitu kadar. Okey, kadar. So, kadar mesti ada bahagi dengan T. Kadar apa? Kadar pengaliran charge elektrik. Jadi, ini adalah charge elektriknya yang mengalir dalam konduktor tersebut. Okey, mudah aja nak ingat definisi. Okey, kemudian kita um, cuba masukkan apa yang dah, dah pun diberi ya kat situ ialah 500 kolom. Jadi kita masukkan 500 kolom. Kita bahagikan dengan 6 minit. Ah, ini pun kita kena tukar kepada nilai saat dahulu. Okey. Jadi um, kita perlu darabkan dengan 60 di sini. 6 minit kita darabkan dengan 60 saat. Okey. Jadi kita tekan kalkulator. Cikgu suka setelkan masa ini dulu tau. Dia lebih memudahkan. Jadi kita nampak di sini okey, 360 saat. Okey. Jadi 500 tadi kita bahagikan dengan 360 saat ini dan jawapan akhirnya kita dapat 1.38 cikgu bundarkan 9. Okey, ampere. Oh, bukan ampere. Kita dapat kolom. Dan ini tadi saat kita bawa naik atas jadi negatif satu. Okey, kemudian kita tengok kat sini. Ujuk balik yang kita dah buat tadi. Kolom saat negatif satu sama dengan ampere. Jadi cikgu just tukar kat sini. Ampere. Okey. Titik perpuluhan. Dah siap. Mudah saja kan? Dan ini adalah arus elektriknya. Okay, seterusnya kita tengok pula soalan bagi melibatkan beza keupayaan. Okay, okay kita tengok soalan yang ketiga. 6 volt. Okay, cikgu bulatkan dan ini adalah nilai bagi beza keupayaan. Bateri digunakan untuk menggerakkan. Ha, 35 charge. Okay, jadi kita nak gerakkan charge yang banyak ni. Bukan satu kolom saja, eh? 35 kolom charge elektrik. Jadi ini adalah Q ya. Okey, dalam satu mentol, dalam satu liter yang tertutup. Okey, berapakah kerja? Jadi ini soalannya, dia nak dapatkan kerja. Kerja adalah work. Jadi W besar. Okey, kita nak cari ini. Jadi yang yang terlibat ini, formula yang sesuai. Kita rujuk balik apa yang kita dah buat tadi adalah formula inilah. Sebab melibatkan kerja. Okey, jadi kita tulis formula ni. Ha, kita letak kat sini. Mudah untuk anda rujukkan. Jadi V sama dengan W per Q. Iaitu. Iaitu. Susah pula ni. Iaitu kerja. Kerja W adalah kerja untuk gerakkan satu kolom charge elektrik. Kerja untuk KV satu kolom charge. Okey, Jadi inilah formulanya kita just masukkan saja 6 volt di sini. Sebab ni adalah V kan. Jadi 6 volt. Kerja W adalah kita nak cari. Jadi kita kekalkan W di sini. Sementara Q pula 35 kolom. Jadi cikgu gantikan tempat Q ini dengan 35 kolom. Okey. Kemudian kita nak hitung. Okey, kita kekalkan W di sini. Jadi kita darabkanlah uh, 6 volt darab dengan 35 kolom. Okey. So 35 darab dengan 6, so dapat 2 ratus. So, cikgu pindahkan W kat sini ya. W sama dengan 210 volt C. Ah ha, volt C jelah kan tak ada negatif 1. sebab dia kita darab. Okey, Hmm, dan kita nak tengok kat sini. V ini sama dengan JC negatif 1. Jadi, cikgu tukar. J, V ni dengan JC negatif 1 ya. C negatif 1 dan C ni kita kekal kat sini. Jadi, kita boleh potong C negatif 1 dan C ini. Dan akhirnya kita dapat 2, 1, 0. Tinggallah jol sahaja. Dan inilah kerjanya. Betul kan? Kerja unitnya dalam Joule. Okey, faham ya semua? Sebab cikgu gantikan V di sini. Okey, dengan nilai JC negatif 1. Okey, oleh itu kita boleh potong. Okey, dan seterusnya soalan akhir hari ini kita nak tengok ialah ya, uh, soalan ni ya. 6 ampere. Okey, jadi ini adalah I melalui elemen pemanas selama 30 minit. Jadi ini ialah t masa dan menukarkan wah. Ini ialah tenaga elektriknya. Jadi tenaga adalah E. Okey, kepada tenaga haba. Jadi dia tukar tenaga elektrik kepada tenaga haba. Jadi maksudnya ada kerja yang telah pun dilakukan. Jadi hitung beza keupayaan. Jadi soalannya ialah beza keupayaan. Jadi kalau kita lihat di sini soalan ini melibatkan ketiga-tiga iaitu um, arus lepas tu um, tenaga dan juga beza keupayaan. Okey, jadi kita boleh cuba buat uh, step by step lah. Untuk cari um, beza keupayaan sebab kita nak cari beza keupayaan jadi kita tengok apa antara dua ni yang manakah formula yang paling sesuai untuk ini. Jadi te, apabila dia telah berikan te, nilai tenaga, jadi kita gunakan inilah. Okey. Jadi cikgu tulis ni. So V sama dengan E per Q iaitu tenaga uh, okey yang uh, yang telah pun digunakan. Okey. Jadi kita dah dapat formula yang sesuai. Kita boleh masukkan apa sahaja yang ada. Okey, tetapi di sini kita tak ada nilai Q, kita tak ada nilai charge. Jadi bagaimanakah kita nak dapatkan nilai Q? Kita ada I dan T. Jadi kita boleh gantikan Q itu dengan formula ini. Jadi okay, cikgu masukkan dulu formula ini. Jadi Q ni cikgu nak gantikan dengan IT. Okay? Jadi E sama dengan I T. Kita gantikan Q ini. Dapatnya semua. Okay, kemudian nilai kita boleh masukkan semua nilai kat dalam formula. Okey. Jadi kita masukkan E kita gantikan dengan nilai ni 2.32 darab dengan 10 kuasa 6 joule. Okey, kuasa 6 kita bahagikan dengan I, I-nya adalah 6 ampere. Darab dengan masa. Okey, masa di sini 30 minit. Ini yang anda selalu kena berhati-hati tau. Okey, 30 minit kita nak tukar kepada saat, kita just darab 60 saat. Okey. Jadi inilah dia jalan kerjanya untuk dapatkan V. Okey, kita tekan calculator. Okey, jadi kat sini 2.32 darab dengan um, 10 kuasa 6. Okey, kita bahagikan dengan Okey, apa kata kita setelkan yang bawah dululah senang kan? Sebab cikgu tak nak anda confuse eh. Setelkan yang bawah dulu. 6 darab dengan 30 darab dengan 60. Okey, kita dapat 10 1800. Okey, AS. Kemudian, kita um, masukkan nilai tenaga kali 10 kuasa. Barulah kita masukkan nilai tenaga, ya. Okey, tadi. Hmm... Okey, jadi kita hitung kat sini V sama dengan 2.32 darab dengan 10 kuasa 6 Joule bahagi 6 darab 30 darab 60 saat. So, kita dapat 10800 AS saat. Okey. Okay. Jadi, AS ini adalah persamaan dengan kolom. Jadi kita boleh tukar kepada kolom. Okey, cikgu tukar terus kepada kolom. Okey? Okey. Jadi sekarang ni kita hitung a um, 2.32 darab dengan 10 kuasa 6 joule kita bahagikan dengan angsa dia tadi kita dapat 214.8. Okey. Jadi JC negatif 1 Okey, JC negatif 1 adalah bersamaan dengan volt. Jadi, cikgu boleh tukar kat bawah ni. Okey, jawapannya ialah 214.8. Kita tukar kepada volt. So, this is the answer. Okey, mudah saja. Okey, dah itu saja untuk subtopik hari ini. Okey, semoga uh, semuanya... Ini akan memberi manfaat kepada anda untuk sebarang soalan ataupun komen-komen yang membina supaya cikgu dapat memperbaiki video-video akan datang, anda boleh type di ruangan komen di bawah ya. Okay, bye.